Okey, ini sebelum kita mula, ni dia punya, ingat tak yang minggu lepas yang saya ada tunjukkan dia punya mind map topik ni? Ingat. Alhamdulillah. Okay, so dalam differentiation ada 3 part, konsep, okay kita dah settle. Okay, method, method pun first principle belum, nanti kemudian sekali. Okay, formula pun almost done. Dalam formula ni ada yang simple-simple, ada product rule, ada quotient rule. Ni semua kita dah settle product rule, quotient rule dengan composite function. Okay, so sekarang ni sebenarnya yang kamu belajar selama ni fx, f prime x, dy dx tu kita namakan dia first derivative, okay. First derivative, okay. So maksudnya kita differentiate sekali. So hari ni kita nak sambung sikit, dia second derivative. Okay, maksudnya kita nak differentiate 2 kali, okay. So ini tak apa yang ni. So kita pergi pada nota yang ambil daripada GC Okay. Yang ni muka surat berapa? 10. 10. Okay, cuba tengok semua orang muka surat 10. Okay, ada second derivative. Okay, so dekat sini dia kata the second derivative of the function y equals to fx is the second order differentiation. Okay, and it's dia express macam ni lah, d squared y dx squared ataupun f double prime. Okay, maksudnya macam ini. Kalau kamu ada y, okay, kamu differentiate sekali d dx kamu akan dapat dy dx. Okay, dy dx ni kamu d dx lagi sekali. Kamu d dx, dy dx. So ada 2 ni. Sebab tu kamu akan dapat d squared y dx squared. Kalau ada kita differentiate lagi mungkin dapat d cube y dx cube dan sebagainya lah. Tapi kamu punya syllabus sampai ini sahaja. Okay, so now yang fx pun sama. Fx kalau kita differentiate sekali dapat f prime x. Kalau kita differentiate another time, f prime x ni kita differentiate lagi sekali, kita akan dapat f double prime x. Ini konsep dia lah, differentiate ni senang je sebenarnya second derivative ni. Okay, so kita buat sikit-sikit lah. Okay, sebenarnya ada dekat dalam video saya tapi tak apa, kita buat yang live punya beberapa soalan. Soalan ni tak sama dengan dalam video saya. Ini yang dalam kamu punya nota. Okay, so number 1, find d squared y dx squared for each of the following. Okay, so sekarang kamu ada y equals to 3x cube minus 5x squared plus 7x minus 1. Okay, lepas tu ini y. Kalau kamu nak cari d squared y dx squared tak boleh terus. Kena cari dy dx dulu. So cari dy dx. Okay, so ni 3 darab 3, 9. X reduced by 1, 3 tolak 1, 2. Tolak, this one 5 darab 2, 10x reduced by 1 plus 7. Okay, so ni kita punya dy dx. Okay, nak cari d squared y dx squared, kita differentiate another time. 9 darab 2, 18x minus 10. So finally ni dia punya jawapan. Allah, sekejap Allah Akbar. Jawapan for second derivative dia. Okay, boleh ikut tak? Boleh. Senang Boleh, je. teacher. So saya move dekat sini. Okay, yang B dia kata dia bagi dy dx. Soalan dia so cari tadi d squared y dx squared. So maksudnya kita nak differentiate berapa kali ni kalau macam gini? Sekali. Sekali je lah kan. So sorry. D
squared y dx squared sama dengan 2 darab 5. 10x power of 4 plus 4. Okay. So macam tu je. Okay. So done. Tu je Okay. Yang C. Ni dia bagi y. Dia suruh cari d squared y dx squared. So kita kena differentiate 2 kali lah. Tapi this one kita tak boleh terus. So kita kena move upkan kita punya x power of 5. So y become 2 over 3x plus 4 over 5x cube minus 3 over 7. Yang naik tolong hanya variable sahaja yang naik. Okay. So ini kita differentiate. Okay, so dy dx is 2 over 3 plus 4 darab 3, 12 per 5 x squared minus, plus sebab negatif 5 darab negatif 3. So tambah 15 over 7 x power of negatif 5 tolak 1 negatif 6. Okay, so ni baru dy dx. Okay, so d squared y dx squared. Okay. So kita differentiate another time. Differentiate 2 per 3, 0. Okay, nombor 0 So differentiate yang ni kita dapat 24 over 5x. Okay, minus 15 darab 6 dapat 90 over 7x power of negative 7. Okay, so lepas tu dah macam gini kamu boleh ni lah, boleh express yang proper sikit, power dia tak negatif. Okay, so dapat 24 over 5x minus 90 over 7x power of 7. Okay, so inilah kita bagi masa saya sekejap. Okay, done. Okay, so ni nombor 2. Okay, find the second derivative. Dia tak cakap d squared y dx squared, dia cakap second derivative, sama je lah of the following function. Okay, so now kat sini f x is 5 plus 2x minus x power of 7. So f prime x, ni habislah kan, yang 2x dapat 2. So 6 darab 7, 42 x power of 6. Okay, ni first derivative f prime. Okay, lepas tu sekarang nak cari yang second, kamu kena differentiate another time, f double prime lah. Okay, differentiate 2 habis. 42 darab 6 berapa? 42 darab 6, 252. 252. Okay, negatif 252 x power of 5. Okay. Okay, so simple juga. Okay, so now B. Okay, yang this one second derivative, tapi yang ini S in terms of E. So differentiate kita akan dapat ds dt. So this one S is t cube minus 8t squared minus 3t plus 1. So differentiate sekali ds dt equals to 3t squared minus 16t minus 3. Okay, in this stage you all dah kena memang kena mahir mendifferentiate ni. Kalau tak terkial-kial. Sebab tu saya kena sampai 3 hari saya buat differentiation tu, hari tu method dia tu kan supaya kamu mahir. Sebab lepas ni memang banyak nak differentiate, memang masanya pun pendek je. Okay. So now another time d squared s dt squared. So dapat 60 minus 16. Okay. Macam tu lah. Okay. So done. Okay, dah So nombor 3. Cuba kamu buat, saya bagi 1 minit.
Okay, for this one, dia suruh cari F double prime negative 2. So you all kena cari F double prime dulu Okay, lepas tu baru masukkan X22. Cuba buat dulu. Pak 2016 teacher jawapan dia. 5292. Lain Okay, so F prime So Fx equals to 1 minus 3x power of 4. Okay, ini guna power rule So power rule kena naikkan, kena pergi depan. Okay, pergi depan, so become 4, 1 minus 3x power of 3. Jangan lupa differentiate another time yang dekat dalam bracket ni. So dapat negative 3. So this one negative 12, 1 minus 3x cube. Okay, lepas tu baru differentiate another time. Okay, so turun lagi. So negative 12 darab 3. Berapa? Negative 36 Negative 36. 1 minus 3x power of 3 tolak 1, 2. Jangan lupa differentiate another time yang dalam bracket ni negatif 3. Okay, so 36. 36 darab 3 is 36 darab 3. 108. So 108, 1 minus 3x squared. Okay, so this is F double prime x. So for F double prime 2, negative 2. Oh, negatif Sekejap 108, 1 minus 3 times negative 2 squared. Okay, so 108, 1 tambah 6. So 108 darab 7 kuasa 2. 108 darab 40, 952, 92. Okay. Boleh? Yang ni normally yang selalu orang lupa ni. Yang this one dengan this one ni. Selalu lupa nak differentiate another time yang function in the bracket. Sebab dia power rule kan dia jadi ada kena differentiate 2 kali guna guna chain rule tu. Okay, so done. Okay. So ini dia second derivative. Simple je. Dia differentiate 2 kali tu je Okay, so refer balik yang tadi. Mana tadi? Okay. So semuanya dah selesai lah So method ni pun dah selesai. Okay. First derivative dah selesai. Second derivative pun dah selesai. Okay. So sekarang ni kita nak masuk application. Okay, application ni banyak. So inilah ni application ni. Okay, application dia ni ada banyak. Saya buat turun nanti kan tak nampak kan. Okay, ada 4 yang kamu nak belajar. Okay, so 1, 2, 3, 4. Okay, so yang pertama, tangent. Okay, ni saya bagi overview je. Okay, tangent. Okay, lepas tu yang kedua maximum minimum. Okay, yang kedua yang B maximum minimum. Okay, yang C rate of change. Okay, dan yang keempat ni small changes. So
So hari ni kita nak belajar tangent dengan sebahagian maksimum minimum. Sebab dia banyak. Saya memang tak boleh nak habis kali ikutkan yang HQ minta. Patutnya hari ni kamu dah habis syllabus ni. Memanglah tak mensabahkan lah. Jadi saya tak apalah, janji kita lambat sikit tak apa, janji you all faham So hari ni kita punya matlamat nak belajar tangent dengan nak belajar maksimum minimum. Okay, so balik semula nota kamu tu yang dah ni application of differentiation ni muka surat berapa? 11, 12. 11. Okay. So sekarang kita nak belajar ni lah application of differentiation. Yang pertama ialah gradient. Okay. So sekarang ni gradient sebenarnya dy dx tu sebenarnya lah gradient. Okay. So let's say kamu ada curve kan. Okay, sorry. Kamu ada curve. Okay. Lepas tu kamu ada tangent. Okay, tangent ialah straight line yang passes through the curve ni at one point. Okay. So katakanlah kamu ada tangent kat sini. So dekat sini dia share point yang sama sebab dia touch at one point. Jadi maksudnya kalau dia dah share point yang sama, maksudnya gradient of tangent sama dengan gradient of curve. Sebab titik yang sama. So gradient of tangent ni sama dengan gradient of curve. Okay, so dy dx is gradient. Okay, sebelum ni kamu belajar gradient ialah apa? Gradient. Simbol dia Gradient y2 minus M. m. Betul, M. Itulah y2 minus 1 over x2 minus x1 kan. Okay. So itulah. So M. So gradient ialah dy dx. So dy dx apa tu? M. Okay, sama dengan tangent. Dy dx sama juga dengan gradient of tangent. Okay, dy dx sama dengan gradient of function. Okay, ingat kalau ada dy dx sahaja, kalau ada dy dx je maksudnya ialah gradient. Saya buka mic tu, tutup. Okay, so boleh terima tak dy dx ialah gradient? Ni take note ni. Tayangkan lama sikit. So dy dx ialah gradient, dy dx ialah tangent, dy dx ialah gradient of tangent, dy dx ialah gradient of function. So ini kamu kena ingat. So lepas ni kita nak guna banyak. Okay, so boleh Dah hafal lah tu, dah lama dah Okay, so sekarang ni kita tengok dia punya soalan. Okay, soalan nombor 1, find the gradient. Tengok gradient. Gradient ialah dy dx. Okay, so for y equals to 2x cubed plus 4x minus 8. Okay, so sekarang ini y. So gradient ialah dy dx. So kamu differentiate lah. So dy dx sama dengan 6x squared plus 4. Okay. Dia bagi at point 1, negative 5. Okay. Ni koordinat x and y. Sekarang kamu hanya perlukan koordinat x. So kamu masukkanlah x equals to 1. So 6 times 1 squared plus 4 equals to 10. Ni dy dx. Tadi dah katakan dy dx is gradient. So gradient equals to 10. Okay. So boleh terima gradient ni dy dx. So lepas ni ada gradient je dy dx. Okay. So next nombor 2. Okay, nombor 2 find the gradient. Again gradient. So dy dx. Tapi dekat sini dia bagi fx. So dy dx ialah f prime kan. So cuba kamu cari f prime x. Masukkan x kosong.
Okay, so berapa ni? Dapat berapa jawapan dia? 2. Ha? 1? Dua. Dua. Sekejap fx sama dengan 5 plus 2x minus 6x7. So f prime x is 2 minus 6 darab 7, 42. 2. Okay, so x is 0, so 2 minus 42 times 0 is 2. Okay, so okay, sebenarnya nak bagi tahulah apa maksud gradient of function, apa maksud nilai gradient tu. Ini gradient function ni gradient function. Ini value of gradient. Okay, contohlah kamu ada equation ni. Macam mana lah, saya pun tak tahu lah kuasa 7 ni macam mana lah rupa dia. Contohlah macam gini lah. Tak kisahlah macam mana, saya pun tak pasti. Ni x axis, ini y axis. Okay. So sekarang dekat curve ni, dekat curve ada banyak titik kan. Jadi untuk setiap titik dia punya gradient dia ialah ini. Ni. Hendaklah ni. So gradient dia so dy dx dia sama dengan 2 minus 42x. Tapi kalau titik dia berubah, contohlah ini titik dia 6. So dy dx dia lainlah 2 tolak 42 darab 6. Entah berapa ni, contoh ni 2 tolak 42 darab 6. Ni negatif 250. Kalau titik ni pula, katakanlah titik ni 1. So x equals to 1. So nilai dia 2 minus 42 times 1 equals to negative 40. So kamu nampak tak? Yang maksudnya dia punya gradient function dia sama. Ini dia, ni gradient function dia. Tapi nilai dia tu berubah-ubah bergantung kepada nilai x dia. Faham tak? Boleh terima tak? Faham. Teacher. Teacher. Faham, alhamdulillah. Ya. Teacher, yang gradient function dia 2 tolak 42x tak payah kuasa 6 Lah kuasa 6. Thank you. Aiman Saya type. Taib. Thank you Taib. Lah. Sama-sama cikgu. Alah ni dah lain dah ni. Dah lain thank you. Ni dah lain lah nilai dia lain Thank you. Okay, tengok. Tak perasan. Okay. Tapi yang ini jawapan dia sama sebab x is 0 kan. So dy f prime x dia sama 2. Okay, so next. Itu pasal gradient. Okay, number 3. So find the gradient of tangent. Okay, cuba tengok tadi gradient of tangent apa? dy dx. dy dx. dy dx. So y equals to 2x4 minus 5 power of 4. So dy dx. Okay, ni power rule composite function pergi depan 4 2x4 minus 5 cube. So differentiate sekali lagi yang dalam bracket become 8x cube. Okay. So this one berapa ni? 32 x cube 2x4 minus 5 to the power of 3. Okay. So lepas tu masukkan je lah nilai x equals to 1. X equals to 1 kat sini. Kini berapa? 32 1 cube 2 1 4 minus 5 cube. So 32 negatif 3 cube.
Apa ni? Negatif 864. Negatif 864. Okey. Okey. Okey, done. So number 4. Okey, number 4 ni lain sikit. Okey. Number 4 dia punya clue equation of tangent. Lain tadi gradient of tangent. Ni equation of tangent. Okey, so tadi saya dah lukis tangent ni berbentuk apa? Curve. Straight. Ni straight line tadi kan? Mana tadi? Ni kan. Ni tangent kan, bentuk straight line kan? Okey. So apakah equation of straight line? Y sama dengan MX tambah C. Okey, bagus. So equation of tangent ialah equation of straight line. So y equals to mx plus c. Okey. M apa M? Gradient. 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 Okey, M gradient. Tapi gradient ni apa yang kita belajar sekarang ni? UIDX. dydx. Bagus. Okey. So C ni intercept lah macam biasa y intercept. So sekarang ni maksudnya gradient ialah dydx. So kita kena carilah dydx. Nah, y sama dengan 2x cube plus 3x minus 4. Okay, so lepas tu kamu differentiate lah. Kamu differentiate cari dy dx. Okay, dapat 2 darab 3, 6x squared plus 3. Okay, so now ada titik 1, 2. So masukkanlah 6 darab 1 squared plus 3. So ini 9. Okay. So dy dx is 9. Tadi kita dah setuju dy dx is m. Kita dah tahu dah sebab dia gradient. So therefore kita masuklah dalam equation ni. So y, koordinat y kita ambil ni. Ni tadi ni koordinat y kita. This one x, this one y. Koordinat 1, 2. So 1, 2 ni x, ni y. So masukkan dalam y equals to mx plus c. So y is 2, m is 9, x is 1 plus c. So c 2 tolak 9, c sama dengan negatif 7. So macam biasalah ni kamu dah belajar dalam straight line kan. Kamu dah dapat c, kamu kena substitute balik dalam y equals to mx plus c. So therefore equation of tangent y equals to gradient tadi 9, x tolak 7. Okay, so nampak memang dy dx tu gradient, tapi bila nak cari equation of tangent, kita guna je gradient of tangent tu dalam y equals to mx plus c. Ni dah ke depan lagi satu step lah. Okay, tadi dy dx equals to gradient. Yang ni equation. Lain lah. Okay, so next number 5. Ni lagi pula equation of normal. Okay, so sekarang kamu tahu tak normal tu apa? Okay, dia macam gini dia macam ni. Kamu ada curve. Lepas tu ada tangent. Tangent memang straight line lah. Okay, tangent dekat curve ni dia straight line, dia touch at one point. Dekat sini lah ni tangent. Okay, ni titik yang touch at one point tu, yang touch dekat curve tu. Okay,
So kalau normal, okay, normal ni ialah satu garisan juga, straight line juga. Tapi dia always 90 degree dengan tangent ni. Dia always 90 degree. Dia mesti 90 darjah. Okay. Bentuk ini normal. Ini normal. Okay. Bentuk dia ialah straight line. Bentuk ialah straight line. Jadi equation of normal. Equation of normal masihlah juga y sama dengan mx plus c. Tetapi kalau kamu tengok tadi kan, tangent dia punya ni, tangent ni gradient dia dy dx kan. Tapi kalau normal, kamu tak bolehlah guna gradient tangent juga, kamu kena cari gradient normal. Okey, untuk dapatkan gradient normal ni, kamu gunakan M1. Okey, so gradient normal ada hubungan gradient tangent darab gradient normal equals to -1. Ni nama dia perpendicular. Ni kamu belajar dalam koordinat geometri. Okay. So itulah. Jadi kamu tak boleh guna gradient of tangent. Okay. So untuk soalan ni, ini matlamat kita lah. Kita nak mencari equation of normal, kita kena cari gradient of normal dulu. Tapi sebelum dapat gradient of normal, mesti ada gradient of tangent dulu. Okay, so kita cuba buat soalan ni. Find equation of normal dulu. So kamu ada y sama dengan x squared minus 4x plus 2. So dy dx is 2x minus 4. Okay. So ini dekat titik 42. Dekat titik 42. So x is 4, y is 2. So masukkan 2 darab 4 tolak 4. So sama dengan 8. So dy dx. Okay. So dy dx ni ialah gradient of tangent. Kita kena cari gradient of normal. Sure. Bukan tolak 4 jadi 4 sekejap apa? Okay. Thanks. 8 tolak 4. 8 tolak 4, 4. Okay, thank you. Thanks. Okay, gradient of tangent is 4. So kita kena gunakan yang ni lah, equation gradient of tangent darab gradient of normal sama dengan -1 tu untuk dapatkan gradient of normal. Okay. Sekejap Okay, so kita cari gradient of normal pula. Okay, so ada hubungan ni tadi yang ini. So m tangent times m normal equals to -1. So gradient of tangent is 4 times m normal equals to -1. So gradient of normal equals to -1 over 4. So dah dapat. Okay. So masukkan dalam equation ni. Sebab normal pun y sama dengan mx plus c. Okay. Ada titik tadi, berapa tadi titik dia? 42. 42. Okay. So kamu masukkan y is 4, y is 2. Y is 2, m is okay. Sekarang ni equation of normal. Jadi kamu kena ambil gradient of normal which is -1 over 4. Okay, x dia 4 plus c. So c equals to 2 plus 1. So c equals to 3. So finally equation of normal y sama dengan -1 over 4x plus c. Plus c pula. Plus 3.
Okey, sudah Okay, kita buat lagi satu contoh lah nombor 6. Okay, so number 6 ni y equals to 6x yang y equals to 6x squared minus 7x plus 4. Okay, so dia kata find the gradient. Gradient apa tadi? dy dx. dy dx. Betul, so carilah dy dx. dy dx. Okay, kamu cari differentiate. Lepas tu masukkan x sama dengan 1. Cuba kamu cari dulu. Icat tak datang ni. Siapa? Syabil? Sekejap. Okay. So, ni dy dx dia 12x minus 7 So, x is 1. So, 12 times 1 minus 7 dy dx equals to 5. 5. Okay, good. Okay. So, maksudnya macam gini. Kamu ada curve. Okay, ini kamu punya tangent. Okay, so gradient of tangent ni sama dengan 5. Okay. So, then yang B. Okay, dia nak equation of tangent. Okay. And normal. Jadi kita cari satu dulu. B yang pertama equation of tangent. So equation. So y equals to mx plus c So equation of tangent y equals to mx plus c. Okay, y ada koordinat dekat situ 3. Gradient ialah dy dx tadi 5. X is 1 plus c. So C is 3 minus 5. So C equals to negative 2. Okay. So equation of tangent akan jadi inilah y sama dengan 5x minus 2. Inilah equation dia. Y sama dengan 5x minus 2. Ini gradient of tangent. Okey, soalan yang seterusnya dia suruh cari equation of normal pula. Normal. So normal kamu kena tu lah dia always 90 degree kan lah macam ni lah lebih kurang. Ni normal. Okay, so sama jugalah kamu kena cari M dia. Guna M tangent times M normal equals to negative Y. Negative 1. So dia punya equation nanti sama Y sama dengan mx plus c. So yang seterusnya okay, so kita ada M tangent times M normal equals to negative 1. M tangent is 5. M normal tak tahu. So nanti dapatlah gradient of normal negative 1/5. Okey, masukkan dalam Y equals to mx plus c. So Y dia tadi koordinat Y ialah 3. Gradient dia, gradient of normal negative 1/5. X dia, koordinat X dia berapa tu? 1. Okay, koordinat X dia 1 plus C. So C sama dengan 3 tambah 1/5. 5 darab 3, 15 tambah 1, 16. So C 16/5. Okay, so therefore equation of normal Y equals to negative 1/5x
plus 16 over 5. Okay. So boleh. So dy dx is gradient, dy dx is gradient of tangent, dy dx is tangent, dy dx is gradient of function. Dy dx is m. So semua tu dy dx. Okay. So dan okay, so cuba tengok balik kita punya ni tadi, mana tadi? Ni Okay, so kita dah cover lah yang ni tangent kita dah cover tangent. Okay. So seterusnya kita nak masuk yang sikit lah, sikit nak masuk maximum minimum. Okay. So ini maximum minimum point. Okay. Boleh sikit lagi Okay. So maximum minimum point. Okay, pernah tak dengar maximum minimum point? Kat tajuk apa kita belajar? Kuadratik. Quadratic function. So sekarang ni kamu ada quadratic function. Kalau dalam quadratic function, okay, kamu ada general form y equals to ax squared plus bx plus c. So ni general form. Okay, kamu convert guna completing the square. Okay, untuk dapat dia convert jadi y equals to ax minus c squared plus q. Ni kita namakan special form ataupun vertex form. Okay, sebab daripada general form kita memang tak boleh identify maximum minimum point. Daripada vertex form je kita boleh identify maximum or minimum. Okay, so sekarang ni daripada sini kita bolehlah cari maximum, cari axis of symmetry, lepas tu cari maximum or minimum value ataupun maximum or minimum point. Okay, ini dalam quadratic function guna completing the square. Okay, tetapi kalau kamu dalam dunia ni banyak lagi function-function lain. Kamu ada cubic kuasa 3, kamu ada kuasa 4, kuasa 5, reciprocal kuasa negatif 1. Jadi kamu tak bolehlah nak guna completing the square. Memang completing the square ni hanya untuk kuadratik je. Jadi kamu kena ada cara lain untuk dapatkan maximum minimum value ni ataupun maximum minimum point. So itulah kita kena gunakan differentiation. So kita kena gunakan differentiation ni untuk dapatkan maximum minimum point untuk lain daripada quadratic function. Okay. So macam ni cuba tengok gambar rajah ni. Saya ambil contoh ni lah. Saya ambil contoh yang quadratic je lah. Okay, so ini katakanlah untuk yang ini, untuk yang the first one, parabola with the minimum point. Okay, so saya tengok kat sini lah, saya lukis dia punya tangent. Tangent ialah gradient, ingat tangent ialah gradient. So dekat sini gradient m lah, m dia positif. M ialah gradient, gradient ialah dy dx. Dy dx positif. Okey, kalau yang belah kiri pula kamu ada gradient negatif lah kan, tangan kiri So gradient negatif, dy dx negatif. Okey, kalau saya ambil minimum point, saya buat gradient, saya buat tangent. Okey. So apakah gradient dia? Gradient dia berapa? Apakah nilai gradient? 0. So dy dx ialah 0. Ini kalau minimum point. Okay. So serupa juga kalau kita ada parabola with maximum point. Okay.
So kalau saya ambil tangent yang belah sini ni, gradient dia positif, dy dx dia positif. Yang belah kiri pula okey, belah kanan, sorry. Gradient dia tangan kiri negatif, dy dx dia pun negatif. Okey. So kalau kita ambil titik maksimum ni, kita lukis straight line. Alah, ni dah sengit ni, sorry. Tak jadilah pula. Okey. So kat sini gradient dia 0. So dy dx dia 0. So ini berlaku kalau dia maximum point. Okey. So maksudnya kat sini kita boleh buat conclusion lah. Kalau minimum point ke maximum point ke dy dx dia 0. Dia boleh terima tak? Maximum minimum point dy dx 0. Boleh Boleh je. Tadi kalau dy dx sahaja apa? Dy dx tadi. Yang mula-mula tadi. Gradient. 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 Kalau dy dx gradient. Tapi kalau dy dx sama dengan kosong, maximum point ataupun minimum point. Okay, so tu bezanya kalau dy dx sahaja gradient. Tapi kalau dy dx kosong, minimum point ataupun maximum point. Okay, so ada dekat sini atas ni nota sikit ni. Okay. Ni dy dx 0, nama dia turning point. Jadi ataupun stationary point. So maksudnya turning point ni could be maximum point or minimum point. Sebab dia tangent ni parallel to x axis. Tadilah kita dah lukis dah. Okay, kalau maximum point, second derivative dia ni maximum point, second derivative dia less than 0. Kalau minimum point, second derivative dia more than 0. Nanti saya explain lagi details yang pasal second derivative ni. Okay. So sekarang kita buat latihan sikit lah. Macam mana nak tentukan dia maximum minimum. Okay. So now question number 1. Okay. So ini clue dia dekat sini turning point. Tadi dah cakap turning point dy dx 0. Maximum point dy dx 0. Minimum point dy dx 0. Okay. So turning point dy dx 0. So now kita ada y equals to 12x minus 3x squared. So dy dx sama dengan 12 minus 6x samakan dengan 0. So kita dapatlah x sama dengan 2. Okay. So point ni lah koordinat. Kalau koordinat mesti ada koordinat x dengan koordinat y. So kalau kita nak dapatkan koordinat y, kita substitute lah x ni, x sama dengan 2 ni dalam y. So kita dapat y sama dengan 12 times 2 minus 3 times 2 squared. Berapa ni? 24 tolak 12. 12. Okay. So dapatlah koordinat, dapatlah point. Okay. Point dia ialah xy, iaitu 2, 12. Okay. Tapi kalau macam ni, kita tak tahu lagi dia ni maksimum or minimum. Macam gini sebenarnya kamu tengok, kamu dah tahu kan dia masam kan? Maksimum kan? Tapi kalau ada kuasa 3, kuasa 4, kuasa 5, kamu tak boleh. Okay. Jadi kita dah tahulah first impression kita maksimum. Tapi kita test guna d squared y dx squared. Okay. So kita differentiate another time. So d squared y dx squared. Okay, differentiate ni 12 tolak 6x. Differentiate 12 dapat kosong. Differentiate negatif 6x dapat negatif 6. Okay. Negatif 6 more ke less than 0? Yes. Less. S. Okay. Ingat tak kalau A less than 0, senyum ke masam? Masam. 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 Okay, masam. Maksimum ke minimum? Minimum. Maximum. Maximum. Tengok. Maximum. So betul lah macam kita punya first impression tadi kan? So therefore conclusion kita 2, 12 is maximum point. Okay. Macam tu.
Okay. So lagi satu. Kita cuba buat lagi satu ni. Okay. So turning point. Okay. Turning point. Tadi dah kata turning point dy dx 0. Dy dx. So sekarang kamu ada y sama dengan 5x squared minus 5x plus 1. Okay. Cuba differentiate. Lepas tu samakan dengan kosong, cari x. Dapat berapa? X equal to 1/2. X equals to 1/2. Macam mana? 5 darab 2, 10x tolak 5. Samakan dengan kosong. So 10x is 5x is 1/2. Okay, cuba cari y pula. Masukkan dalam y. 5 times 1/2 squared minus 5 times 1/2 plus 1. One over 4. 1/4. Okay. So, therefore, negative 1/4 kot. Negatif. Negative 1/4. Okay. So therefore dapatlah titik dia. Titik dia 1/2 dengan negative 1/4. Okay. Tapi kita masih lagi tak tahu titik ni maksimum or minimum. Okay. So kita differentiate lagi sekali. So d squared y dx squared. Differentiate 10x dapat 10. Differentiate negative 5 dapat kosong. So 10. Okay. 10 is less than 0 ke more than 0? More. More. Okay, more than 0 senyum ke masam? Senyum. Senyum. Senyum maksimum ke minimum? Minimum. Minimum. Okay, so therefore 1/2 negative 1/4 is minimum point. Okay. Okay, so ada satu lagi. Bila macam ni. Sekarang ni kalau kamu tengok nombor 1 dengan nombor 2, kamu boleh agak sebab dia kuadratik kan. Ni kuadratik kan. So A dia 5. 5 dia malah senyum. Sebab tu kamu dapat minimum kan. Yang tadi yang nombor 1 masam. A dia negatif 3. So dapat masam maksimum. Now kita nak cuba yang ni. Yang kamu tak boleh nak predict pun. Okay. So, ni. Nombor 3. Last nombor 3. Okay, so find the turning point. Again, turning point dy dx equals to 0. So, carilah. So, y is x cube over 3 minus x squared over 2 minus 6x. Okay, lepas tu, differentiate dy dx equals to 3 over 3 x power of 2 minus 2 over 2 x power of 1 minus 6. Okay, ni kita simplify, kita dapat berapa ni? X squared minus x minus 6. Okay, ni dy dx. Okay, tadi turning point dy dx equals to 0. Jadi ini quadratic equation. So kita differentiate, kita dapat, kita differentiate pula. Kita factorize, kita dapat nilai lah, cuba ni factorize kan. X 3 2 kan, 3 dengan tambah 2. Okay, so X sama dengan negatif 2, X sama dengan 3. Okay. So sekarang pelik kan dapat 2 values of X. Kalau dapat 2 values of X, confirm lah kita mesti ada 2 values of Y. So kita carilah, kita cari.
When x equals to negative 2, masukkan into y. Okay, y this one Okay, y equals to negative 2 cube over 3 minus negative 2 squared over 2 minus 6 times negative 2. Okay, ni kita dapat berapa ni? Negatif 8 per 3 tolak 4 per 2. Tambah 12. So, 22 per 3. Dapat tak? Dapat teacher. Okay, Alhamdulillah. So, therefore, titik yang pertama ialah negative 2, 22 over 3. Bila x negative 2, y 22 over 3. So, tadi kita ada x lagi satu ni baru ni. Yang lagi satu ni, x equals to 3. So, when x equals to 3, y is 3 cube over 3 minus 3 squared over 2 minus 6 times 3. Okay. Ni berapa ni? 27 per 3 tolak 9 per 2 tolak 18. So, negatif 27 per 2. Negatif 27 per 2. Okay, so now bila ni kita dapatlah another pair of coordinates kan. So now the coordinate is 3 negative 27 over 2. Okay, so now you all ada 2 points. Jadi macam mana kita nak identify which one is maximum and which one is minimum. Jadi dekat sini kamu dah tak tahu kan. Sebab kalau kamu tengok dekat sini, this is cubic function. So which one maximum, which one minimum? So you have to differentiate another time. Find the second derivative, which is mana tadi? Dy dx kita tadi berapa? Dy dx is mana tadi x squared minus x minus 6 kan? Okay, find second derivative. So d squared y dx squared equals to 2x minus 1. So kita uji kita punya x ni, dua-dua x ni masukkan dalam ni. Okay. So when x equals to negative 2, d squared y dx squared equals to 2 times negative 2 minus 1. Negatif 4 tolak 1, negatif 5. Okey, negatif 5 lebih besar daripada kosong ke kurang daripada kosong? Kurang. Kurang. Senyum Masam. Kurang. Masam. Masam. Maximum minimum? Max. Maximum. So kita dah boleh ni lah, boleh conclude negatif 2, 22 over 3 is maximum point. Maximum point. Okay. So lepas tu kita uji pula x sama dengan 3. So when x equals to 3, d squared y dx squared equals to 2 times 3 minus 1. Okay, 2 darab 3, 6, 6 tolak 1, 5. 5 is more than 0. More than 0. Senyum Masam. Senyum. Senyum. Maximum minimum? Minimum. Minimum. Okay. So therefore, 3 mana tadi? Ni kan. Okay. 3 negative 27 over 2 is minimum point. Okay. Macam itulah. Kita nak tentukan dia maximum or minimum. So saya rasa itu je dulu. Kamu sebenarnya maximum minimum ada banyak lagi. Ni baru maximum minimum point.
you all ada maximum minimum profit, maximum minimum volume, maximum minimum sales, banyak macam tu. Jadi sekarang ni untuk hari ni kita cover second derivative, lepas tu kita cover tangent, kita cover maximum minimum point. Maximum minimum yang lain tu nanti minggu depan. So boleh. So Boleh, kamu ni lah boleh So jadi ini kita dah habis lah. Juga dah habis ni. Dah habis maximum minimum ni. Okay, so Alhamdulillah. So nampak overview differentiation, konsep dia, limit, method dia, kamu pun dah cover semua. Application dia kita baru cover 2. Ada lagi 2. Maximum minimum tu ada lagi sikit lah. Dengan rate of change, dengan small changes. So